بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dalam sesi perkongsian ilmu kuasai tata bahasa, kenali perkataan, fahami Al-Quran sesi ke-15. Dalam sesi ini, kita akan melihat mengenai kata kerja berhuruf lemah, iaitu berhuruf lemah di awal, di tengah, di akhir dan juga mempunyai dua huruf lemah. Selain daripada itu, kita juga akan melihat bilangan pola atau wazan. Dalam 3 sesi yang lalu, kita telah berkenalan dengan kata kerja berhuruf sempurna, yang 3 huruf asal, fi'il sulasi mujarrad dan juga berhuruf ganda dan berhuruf hamzah. Kali ini kita akan berkenalan pula dengan yang berhuruf lemah ni, iaitu 1 huruf lemah dan juga 2 huruf lemah. So, kalau di 1 huruf lemah dia duduk di awal, di tengah dan di akhir. Tapi 2 huruf lemah dia kedudukan 1 dan 3 dan juga kedudukan 2 dan 3. Sekarang mari kita lihat apa yang dikatakan fi'il berhuruf ilah atau lemah ni, atau fi'il mu'tal, weak verb. Pertama, apa yang dikatakan huruf ilah? Huruf ilah adalah huruf alif, waw, ya, iaitu dalam bahasa Arab memang dikenali sebagai huruf lemah lah ni. Sebab saya difahamkan sebab dikatakan lemah sebab susah orang Arab nak menyebutnya. Itu saya difahamkan lah. Ya. Jadi macam mana pun kita mengambilnya sebagai huruf yang lemah, dan apabila ada sama ada alif atau waw atau ya dalam kata kerja 3 huruf, dan kita kata dia adalah sebagai fi'il berhuruf ilah atau berhuruf lemah. Dia boleh terletak di mana-mana kalimah aja, sama ada pada fa, pada kalimah ain, pada kalimah lam. Dan dengan itu dia akan membentuk berbagai pola yang berbeza-beza. Kita akan lihat ni nanti. Kalau kita lihat di sini, dia ada kalau 1 huruf, apa tu, untuk 1 huruf ni kita ada 1 huruf dan juga ada 2 huruf lemah. Kalau di kalimah fa dan fa ni dia dipanggil di awal dia dipanggil mu'tal misal, ya. Dan kalau di kalimah ain, iaitu di tengah-tengah, dipanggil mu'tal ajwaf. Kalau di kalimah lam, iaitu kalimah di akhir, dipanggil mu'tal nakis. Kalau untuk kedudukan di 1 dan 2, dia apa tu dipanggil lafif mafruk, dan kedudukan 2 dan 3 dipanggil lafif makrun, ya. Dan kalau kita tengok memang terdapat banyak perkataan-perkataan apa tu yang berhuruf ilah ni, ya. Dan ada antaranya yang memang banyak kali kerap sangat disebut dalam Al-Quran. Kita akan jumpa banyak kali. Umpamanya perkataan qala. Qala kan ada alif ni, kaf, alif, lam. Alif tu kan jadi huruf ilah. So dalam apa tu kalau kita tengok perkataan qala dan juga yang yang derivatifnya, iaitu penambahan yang banyak-banyak transformasi dia sebanyak 1722 kali, dan perkataan kana disebut sebanyak 1390 kali. Huruf ilah ni dia menduduki berbagai-bagai pola yang telah kita belajar dahulu, ya. Kalau kita lihat untuk mu'tal misal ni, untuk kedudukan waw, waw di hadapan, kita lihat dia akan melihat pada pola 1, iaitu pola atas dan hadapan, dan pola 2, pola 3, 4, pola 5 dan pola 6. Begitu juga kalau untuk kalimah ain, kalimah ya depannya, kita lihat apa tu dia juga akan mempunyai pola 1, pola 2, pola 3 dan pola 5. Untuk yang ajwaf ni, mu'tal ajwaf, kita dapati dia apa tu alif ni tengah-tengah ni,
Sebab ada juga perkataan yang sememangnya wow, tapi lepas tu dia akan bertukar menjadi alif untuk memudahkan bacaan. Seperti macam qala tu sebenarnya asal adalah qaula. Begitu juga dengan ba'a, sebenarnya bai'a asalnya. Jadi waw dan ya tu telah ditukar jadi alif. Jadi kita lihat apa tu fi'il ni akan lebih berbentuk alif di tengahnya. Dia juga menduduki pola 1, 2 dan 5. So ada 3 pola saja untuk ni ya. Untuk yang nakis ni, mu'tal nakis yang di akhir ni, dia kedudukan waw dan ya, dia keduduk pola 1, pola 2, 3, 4 dan 5. Bagi lafif mafruq ni pula, pada waw dan ya juga dia kedudukan pola 2, pola 5 dan pola 6, dan juga untuk lafif makrun hanya satu je, itu pola 5 ya. Kita lihat perkataan-perkataannya lepas ni. Kalau kita lihat perkataan untuk satu huruf di awal ni, saya ada perkataan wajada, mendapat, wahaba kurnia, waqa'a menyeru, warisa mewarisi. Itu yang dimulai dengan waw. Memulai dengan ya isa, putus asa, yaqina, yakin. Ya, untuk satu huruf yang di tengah kita dapati ada qala, maknanya berkata, dan kana menjadi, qama berdiri, sya'a kehendaki, ja'a datang, sara bergerak. Semuanya ada alif di tengah-tengah ni ya. So lepas tu kalau kita tengok yang huruf akhir ni, kita tengok tala, makna membaca, da'a berdoa, afa maaf, hala berlalu, hada tunjuk, sa'a berusaha. So kita tengok ada alif, diakhiri alif, dan juga ni dua diakhiri ya. Untuk yang ada dua huruf lemah ni, kalau kedudukan 1 dan 3, saya ada perkataan waqa, maknanya jauhi, wafa, setia, wania, cuai, walia, hampir, wajia, kematu, yadia, lumpuh. Jadi kita ada waw, banyakkan waw, dan ada juga ya dengan ya belakangnya. Lepas tu kita ada satu ya dengan ya ni. Lepas tu kita juga untuk dua huruf kedudukan 2 dan 3, kita ada perkataan qawiyah, maknanya kuat, tawiyah maknanya gulung, sawiyah maknanya lurus, hayya hidup, ayya sukar bicara. Jadi kita lihat dia ada juga yang wawiyah, lepas tu ada ya ya. Sekarang kita lihat perbandingan pola antara berbagai-bagai bentuk ni. Kita tengok perkataan untuk lemah di awal pada kalimah fa, wajada. So kita tengok wajada, perkataan tadi wajada yajidu, dan jid. Maknanya kalau kita tengok ada wa atas, yajidu, jadi atas dan bawah. Dan wahaba yahabu, hab. Ni atas dan atas. Lepas tu kita ada warisa, yarisu, ris. Ni bawah dan bawah. Lepas tu kita ada ya isa, ya asu, IAS. So kita tengok dia dah bawah dan atas. Untuk pada kalimah ain, itu lemah di tengah ni, kita tengok qala yakulu, kana yakunu. Jadi dua-dua ni sama, atas dan hadapan. Tapi kita tengok sya'a yasha'u. Kita tengok atas dan atas. Dan sara yasiru, dan atas dan bawah pula. Untuk pada di kalimah lam ni, huruf lemah dia, kita tengok tala, yatlu, dengan da'a, yad'u. Ni dua-dua sama, iaitu atas dan hadapan. Lepas tu perkataan hada, kita tengok yahdi, atas dan bawah. Lepas tu sa'a, dan yas'a, jadi atas dan atas. Jadi pola dia berbeza-beza kan. Ni untuk dua, yang berhuruf dua lemah. Saya kata waqa. Waqa jadi yaki. Jadi atas dan bawah. Walia, jadi yali, bawah dan bawah. Lepas tu wania, kita ada bawah dan atas. Dan yadia, kita ada bawah dan atas. Ya. Untuk kedudukan 2 dan 3, saya ada sawiyah, yaswa, betul bawah dan atas. Ayya, ya'ya, bawah dan atas juga. Saya ada qawiyah, yaqwa. Ni bawah dan atas juga. Dan hayya, yahya, bawah dan atas. Jadi ni untuk kedudukan 2 dan 3 ni sebenarnya dia tak banyak sangat pola ni. Dan juga tak begitu banyak juga lah perkataan berbanding dengan yang satu huruf tadi. Yang 3 tadi tu memang banyak dalam Al-Quran. Sekarang kita lihat fi'il berhuruf lemah jenis mu'tal misal ni atau assimilated verb.
Sekarang kita lihat perkisaran fi'il mu'tal misal ini bagi pola atas dan bawah. Itu jatuh pada pola 2 lah ya. So kalau tengok apa tu perkataan kita wajada yajidu. Seperti yang saya kata juga, kita selalu anchor kepada damir ni. Huwa, huma, hum, hiya, huma, huna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antuna, ana, nahnu. So fi'il madhi kita, kalau kita huwa ni kita ada wajada, seterusnya dia akan ikut seperti yang dahulu juga ya. Pola dia sama. So wajada, wajada, wajadu, wajadat, wajadata, wajadna, wajadata, wajadatuma, wajadatum, wajadati, wajadatuma, wajadtuna, wajadatu, wajadna. So untuk mudhari' dia kita akan lihat yajidu, sebab wajada yajidu kan. Jadi bila yajidu jadi yajidani yajiduna, tajidu tajidani yajidna, tajidu tajidani tajiduna, tajidina tajidani tajidna, ajidu najidu. Untuk amar kita ada jid, jida, jidu, jidi, jida dan jidna. Sebagaimana lazim, kita lihat bagaimana perkataan-perkataan ni appear dalam Al-Quran. Ini contoh fi'il madhi huwa untuk perkataan wajada. Saya dah ayat wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka ailan fa'aghna. Familiar kan ayat ni, wadduha ni selalu kita baca. Dan dia mendapatimu sebagai seorang yang kebingungan, lalu dia memberikan hidayah petunjuk. Dan dia mendapatimu kekurangan, lalu dia memberikan kecukupan. Untuk madhi huma kita ada fawajada. Wajada ada alif kan? Abdam min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Lalu mereka berdua dapati seorang dari hamba kami yang telah kami kurniakan rahmat dari sisi kami dan telah kami ajarkan ilmu kepadanya dari sisi kami. Untuk madhihum, fastaghfarullah wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Lalu memohon ampun kepada Allah dan Rasul juga memohon ampun untuk mereka. Nescaya mereka mendapati Allah Maha Penerima Taubat lagi Maha Mengasihani. Untuk madhi ana, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lisyam. Aku dapati raja perempuan itu dan kaumnya sujud kepada matahari. Di sini kita ada dua, satu fi'il madhi nahnu dan juga fi'il madhi ni nahnu wajadna. Dan wajadtum, fi'il madhi antum lah. Ayat kita, wanada ashabul jannati ashaban nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Dan para penghuni syurga menyeru kepada penghuni neraka, sesungguhnya kami telah mendapati apa yang dijanjikan Tuhan kepada kami semuanya benar. Adakah kamu telah mendapati apa yang telah dijanjikan Tuhan kamu itu semuanya benar? Contoh mudhari' huwa pula, laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab may ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Balasan baik yang dijanjikan Allah tidak akan didapati hanya dengan angan-angan kamu dan tidak pula dengan angan-angan ahli kitab. Sesiapa yang melakukan kejahatan, dia akan dibalas dengan kejahatan itu dan dia pula tidak akan mendapat pelindung atau penolong selain dari Allah. Untuk mudhari' hum kita ada ulaika ma'wahum jahannamu wala yajidu na'anha mahisa. Mereka yang tertipu itu tempatnya di neraka jahanam dan mereka pula tidak akan mendapat tempat melarikan diri daripadanya. Contoh mudhari' anta pula, falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Maka kamu tidak akan mendapat perubahan kepada ketentuan Allah dan tidak pula menemui penyimpangan kepada ketentuan Allah itu. Untuk mudhari' anta li satu, wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa minal ladzina asyraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfasanatin wa ma huwa bimuzahzihi minal azabi an yu'ammar. Kita tengok makna di sini. Dan sesungguhnya kamu wahai Muhammad akan mendapati mereka manusia paling tamak akan kehidupan dunia, bahkan lebih tamak dari orang musyrik. Masing-masing ingin diberi umur 1000 tahun, padahal umur yang panjang itu tidak akan menjauhkan mereka dari azab
So kalau kita lihat ni ada dua-dua mudhari' anta, tapi ni tajida. Ni saya nak tunjukkan di sini adalah tajidanna. Ni ingat ada apa tu harfun taukid ni kat belakang ni kan. Tu kadang-kadang dia juga ada yang bersambung begini bentuk ni. Mudhari' antum pula kita tengok satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum. Kamu juga akan dapati gulungan-gulungan yang lain yang pura-pura Islam supaya mereka beroleh aman dari pihak kamu. Kita tengok mudhari' antum, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanum maqbudah. Dan jika kamu bermusafir dan kamu tidak mendapatkan seorang penulis, maka hendaklah ada barang jaminan yang dipegang. Cantik Islam ni, macam-macam ada. Fi'il madhi majhul, ni majhul huwa, wujida. Qalu jaza'uhu man wujida fi rahlihi fahuwa jaza'uhu. Mereka menjawab, hukumannya adalah kepada sesiapa didapati dalam karungnya barang yang hilang, maka dia sendirilah yang menerima hukumannya. Untuk mudhari' anna kita ada perkataan ajidu. Kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzir. Katakanlah, wahai Muhammad, aku tidak dapati dalam apa yang telah diwahyukan kepadaku sesuatu yang diharamkan bagi orang yang hendak memakannya, melainkan kalau benda itu bangkai atau darah yang mengalir atau daging babi. Mudhari' nahnu, walaqad ahidna ila adama min qablu fanasya walam najid lahu azma. Dan sesungguhnya telah kami pesankan kepada Adam dahulu, tetapi dia lupa dan kami tidak mendapati kemahuan yang kuat padanya. Untuk pola atas dan atas, perkataan kita adalah wahaba yahabu. So kita kalau lihat untuk madhi wahaba, jadi wahaba, wahabu, wahabat, wahabata, wahabna, wahabta, wahabatuma, wahabtum, wahabti, wahabtuma, wahabtuna, wahabtu, wahabna. Untuk mudhari' kita akan lihat jadi yahabu, yahabu, yahabani, yahabuna, tahabu, tahabani, yahabna, dan tahabu, tahabani, tahabuna, tahabina, tahabani, tahabna, ahabu, nahabu. Dan untuk amal dia jadi hab, haba, habu, habi, haba, habna. Contoh fi'il madhi huwa fawahaba li rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin. Kemudian Tuhanku mengurniakan daku ilmu pengetahuan dan menjadikan daku seorang rasulnya. Untuk madhiyah kita tengok wahabat kan. Wa mra'atam mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi. Mana-mana perempuan yang beriman yang menyerahkan dirinya kepada Nabi. Fi'il madhi nahnu wa wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyah. Dan kami kurniakan kepada mereka dari rahmat kami dan kami jadikan bagi mereka sebutan dan pujian yang tinggi dalam kalangan umat manusia. Contoh fi'il mudhari' huwa yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u zukur. Dia mengurniakan anak-anak perempuan kepada sesiapa yang dikehendakinya dan mengurniakan anak-anak lelaki kepada sesiapa yang dikehendakinya. Dan fi'il mudhari' ana qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ulaman zakiyah. Dan Jibril berkata, sesungguhnya aku hanyalah utusan Tuhanmu untuk menyampaikan anugerah kepadamu seorang anak lelaki yang suci. Femel amar anta Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Wahai Tuhanku, berilah daku ilmu pengetahuan agama dan hubungkanlah daku dengan orang-orang yang soleh. Amin. Untuk perkisaran pola bawah dan bawah, perkataan kita warisa yarisu. So kita seperti juga yang tadi kita ada, jadi kalau sini warisa, jadi warisa, warisa, warisu, warisat, warisata, warisna, warista, waristuma, waristum, waristi, waristuma, waristuna, waristu, warisna.
Dan untuk mudhari' dia yarisu sebab bawah dan bawah kan, kalau kita tengok ni bawah dan bawah. So yarisu, yarisani, yarisuna, tarisu, tarisani, yarisna. Dan tarisu, tarisani, tarisuna, tarisina, tarisani, tarisna, arisu, narisu. So kemudian untuk fi'il amal dia kita tengok ris, risa, risu, risi, risa, risna. Untuk fi'il madi huwa, perkataan warisa ni kita ada wawarisa Sulaiman Daud. Dan Nabi Sulaiman mewarisi pangkat kenabian dan kerajaan Nabi Daud. Dan untuk madihum, falafa mim ba'dihim khalfun warisul kitab. Ni ada warisu kan, ada walid ni yang tunjuk hum. Maka mereka kemudiannya digantikan oleh keturunan yang jahat mewarisi kitab Taurat. Dan untuk antum, mudhari' antum, ya ayyuhallazina amanu la yahillu lakum an tarisun nisa akarha. Wahai orang-orang yang beriman, tidak halal bagi kamu mewarisi perempuan-perempuan dengan jalan paksaan. Sekarang kita lihat untuk mudhari' huwa ya. Annal arda yarisuha ibadiyas salihun. Bahawasanya bumi ini itu akan diwarisi oleh hamba-hambaku yang soleh. Untuk mudhari' hum, allazina yarisunal firdausa hum fiha khalidun, yang akan mewarisi syurga firdaus, mereka kekal di dalamnya. Fi'il mudhari' majhul huwa, kita ada majhul yurasu sini ya. So wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun walahu ahun aw ukhtun falikulli wahidin minhumas sudus. Dan jika si mati yang diwarisi itu lelaki atau perempuan yang tidak meninggalkan anak atau bapa dan ada meninggalkan seorang saudara lelaki seibu atau saudara perempuan seibu, maka bagi tiap-tiap seorang dari keduanya ialah 1/6. Sekarang kita lihat pula perkisaran fi'il mu'tal misal yang bermula dengan ya. Ya, so perkataan kita ya isa, ya asu, iaitu pola atas, bawah dan atas. Ya isa, ya asu. So kalau huwa dia ya isa. Jadi kita tengok ya isa, ya isa, ya isu, ya isat, ya isata, ya isna, ya ista, ya istuma, ya istum, ya isti, ya istuma, ya istunna, ya istu, ya isna. Untuk mudhari' kita lihat dia apa tu ya asu, ya asani, ya asuna, tai asu, tai asani, ya asna. Dan kita lihat sini, tai asu, tai asani, tai asuna, tai asina, tai asani, tai asna, ai asu, nai asu. Untuk amal dia, kita tengok, jadi ias, iasa, iasu, iasi, iasa, iasna. Ini contoh ayat untuk perkataan ya isa. Untuk madhi huwa kita ada al-yauma ya isal lazina kafaru min dinikum. Pada hari itu orang-orang kafir telah putus asa daripada memesongkan kamu dari agama kamu. Untuk madhi hum, walazina kafaru bi ayatillahi wa liqa'ihi ulaika ya'isu min rahmati. Dan orang-orang yang kafir ingkar akan ayat-ayat keterangan Allah dan pertemuan dengannya, mereka tetaplah akan menjadi orang-orang yang putus asa dari rahmatku. Fi'il madhi hunna. Hunna ni jarang ya. So ni kita ada. Walai ya'isna minal mahidi min nisaikum. Dan perempuan-perempuan dari kalangan kamu yang telah berhenti dari kedatangan haid. Untuk perkataan mudhari' anta dan antum ni, sini kita anta ada yai asu dan tai asun. Untuk perkataan antum, sebenarnya dia sepatutnya tai asuna, tapi kita ada la ni, harfun la, apa tu nahi la ni. Jadi tu dia nun gugur. Ni juga seperti yang saya janji, insya-Allah kita akan lihat masa akan datang. So ayat kita ni, wala tai asu min ruhillah innahu la yai asu min ruhillah illal qaumul kafirun. Dan janganlah kamu berputus asa dari rahmat serta pertolongan Allah. Sesungguhnya tidak berputus asa dari rahmat dan pertolongan Allah itu melainkan kaum yang kafir. Sekarang kita beralih pula kepada fi'il berhuruf ilah jenis mu'tal ajwaf atau hollow verbs. Sekarang kita lihat perkisaran mengenai perkataan qala ni.
Qala yaqulu, ni memang perkataan ni memang sebenarnya memang banyak sangat dalam Al-Quran. Tadi saya sebut dia paling banyak sekali lah kalau kita lihat daripada jenis-jenis kerja ya. So memang eloklah kita tahu apakah perkataan-perkataan ni mengikut pelakunya. Jadi kalau huwa qala, macam selalulah qala jadi huma qala, hum qalu, fahiya qalat, lepas tu qalata dan kuna. Lepas tu kulta, kultuma, kultum, kulti, kultuma, kultunna, kultu, kulna. Ini mudhari' dia yakulu. Qala yakulu lah. So kalau sini dah yakulu, yakulani, yakuluna, takulu, takulani, yakulna. Lepas tu takulu, takulani, takuluna, takulina, takulani, takulna, akulu, nakulu. Untuk amar dia kalau kita lihat, ni selalulah memang kul. Banyak kan kita dengar selalu kul wallahu ahad, 4 kul. Ni semua kul. So dia untuk anta. Untuk anta kul, lepas tu kula, kulu, kuli, kula, kulna. Jadi memang banyak pattern ya dia punya ni kalau kita lihat. Jadi kita kena tahu apa untuk siapa perkataan-perkataan ni. Sekarang kita lihat contoh perkataan dalam Al-Quran qala ni memang banyak sebenarnya ya. Tapi saya ambil contoh di sini ayat ni ya untuk madhiwa. Qala rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Nabi Zakaria berkata, wahai Tuhanku, kurniakanlah kepadaku dari sisimu zuriat keturunan yang baik, sesungguhnya engkau sentiasa mendengar doa permohonan. Amin. Doa Nabi Zakaria ya. Ini lagi satu doa juga untuk madhi huma. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mereka berdua merayu, wahai Tuhan kami telah menganiaya diri kami sendiri, dan kalau engkau tidak mengampunkan kami dan memberi rahmat kepada kami, nescaya menjadilah kami dari orang-orang yang rugi. Amin. Ni untuk madhi huma perempuan, untuk muannas. Ni lagi jarang. Tapi kita ada perkataan ni. Qalata la naski hatta yusdira ri'a. Kita nampak sini mereka menjawab, kami tidak memberi minum kambing kami sehingga pengembala itu membawa balik binatang ternak masing-masing. Ini anak Nabi Syuaib. Dua anak perempuan tu jumpa dengan Nabi Musa ni. Untuk madhi hum kita ada qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Mereka malaikat menjawab, maha suci engkau ya Allah, kami tidak mempunyai pengetahuan selain dari apa yang engkau ajarkan kepada kami. Untuk madhi anta kita lihat ini, walaula istahalta jannataka qulta ma syaa Allahu la quwwata illa billah. Dan sepatutnya semasa kamu masuk ke kebunmu, kamu berkata, semuanya ialah barang yang dikehendaki Allah. Tiada daya dan upaya melainkan dengan pertolongan Allah. Fi'il madhi antum. Walamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna haza. Dan mengapa kamu hairan ketika ditimpa musibah kekalahan perang Uhud, padahal kamu telah menimpakan musibah 2 kali ganda kepada musuh dalam perang Badar. Kamu berkata, dari mana datangnya kekalahan ini? Untuk madhi anti pula ni, ni pun very rare actually. Isqalatim ra'atu imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ingatlah ketika isteri Imran berkata, Tuhanku, sesungguhnya aku nazarkan kepadamu anak yang ada dalam kandunganku sebagai seorang yang bebas dari segala urusan dunia untuk berkhidmat kepadamu semata-mata. Maka terimalah nazarku. Ni Maryam ni. Fi'il madhi hiya. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Maka apabila dia melahirkannya, dia berkata, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku telah melahirkan seorang anak perempuan. Untuk madhi hunna kita tengok, wakulna hasya lillahi ma haza basharan in haza illa malakun karim. Mereka berkata, jauhnya Allah dari kekurangan. Ini bukanlah seorang manusia. Ini tidak lain melainkan malaikat yang mulia. So, dekat sini kita lihat ketiga-tiga ni adalah untuk wanita. Qalati, qalat, kulna. So, semuanya untuk mu'annas.
Contoh madi ana kita ada kultu sini. Ma kultu lahum illa ma amartani bihi an i'budullah rabbi wa rabbakum. Aku tidak mengatakan kepada mereka melainkan apa yang engkau perintahkan kepadaku mengatakannya, iaitu sembahlah kamu akan Allah Tuhanku dan Tuhan kamu. Untuk Madinah nu wa isqulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada malaikat, tunduklah kepada Nabi Adam, lalu mereka sekaliannya tunduk memberi hormat melainkan iblis. Kita tengok mudhari' huwa fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Dan apabila dia berkehendakkan untuk menjadikan sesuatu, maka dia hanya berfirman kepadanya, jadilah engkau, lalu menjadilah ia. Untuk mudhari' huma, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Sedang mereka berdua tidak mengajar seseorang pun, melainkan setelah mereka menasihatinya dengan berkata, sesungguhnya kami ini hanyalah cubaan, oleh itu janganlah engkau menjadi kafir. Untuk mudhari' hum, kita ada wa yaquluna huwa min indillah. Dan mereka pula berkata bahawa ia adalah datangnya dari sisi Allah. Contoh mudhari' anta, wa istaqulu lillazi an'amallahu alaihi. Dan ingatlah wahai Muhammad ketika engkau berkata kepada orang yang telah dikurniakan oleh Allah dengan nikmat Islam dan yang engkau juga telah berbuat baik kepadanya. Untuk mudhari' nahnu dan hiya, kita tengok sini, yauma naqulu li jahannama halim tala'ti wa taqulu hal mim mazid. Peringatkanlah manusia akan hari kami bertanya kepada neraka Jahannam, adakah engkau sudah penuh? Dia menjawab, adakah lagi sebarang tambahan? So kalau kita lihat perkataan sini, taqulu sini adalah mudhari' anta, kerana ini adalah untuk lelaki, Nabi Muhammad ketika engkau berkata sini. Tapi sini taqulu sini adalah fi'il mudhari' hiya ni. Kerana sini adalah refer kepada neraka ni, yang menjawab bila Allah tanya, neraka menjawab adakah lagi sebarang tambahan. So neraka adalah Jahannam adalah mu'anas kan. Jadi itulah sini adalah hiya. Jadi perkataan dia adalah sama kan. Jadi kita tengok untuk mudhari' antum, al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghairal haqq. Pada hari ini kamu dibalas dengan azab seksa yang menghina kamu sehina-hinanya disebabkan apa yang telah kamu katakan terhadap Allah dengan tidak benar. Untuk mudhari' ana, kita tengok perkataan aqulu ni, qala fal haqq wal haqq aqul. Allah berfirman, maka akulah Tuhan yang sebenar-benarnya dan hanya perkara yang benar aku firmankan. Kita tengok madhi majhul huwa ni, qila dukhulil jannah, lalu dikatakan kepadanya masuklah ke dalam syurga. Untuk fi'il amar anta, qul ati'ullah wa rasul, katakanlah wahai Muhammad, taatlah kamu kepada Allah dan rasulnya. Sekarang kita tengok apa tu kalau fi'il amar anti, so fakuli inni nazartu lirrahmani sauma. Maka katakanlah sesungguhnya aku bernazar diam membisu kerana Allah Ar-Rahman. Ya, amar antuma. Faqula lahu qawlan layna la'allahu yatazakkaru aw yasha. Kemudian hendaklah kamu berkata kepadanya dengan kata-kata yang lemah lembut, semoga dia beringat atau takut. Untuk amar antum, waqulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum wa ilahuna wa ilahukum wahid. Dan katakanlah kepada mereka, kami beriman kepada Al-Quran yang diturunkan kepada kami dan kepada Taurat dan Injil yang diturunkan kepada kamu. Dan Tuhan kami juga Tuhan kamu adalah satu. Satu lagi perkataan fi'il mu'tal ajwaf atau huruf lemah di tengah ini yang patut kita kenali, kita familiar, ialah perkataan kana. Kana ni memang banyak selain pada qala tadi, kana ni juga banyak dalam Al-Quran. So pola dia sama dengan qala tadi, qala yakulu, so ni kana yakunu.
So bila kita dah ada apa tu kana kat sini huwa, huma jadi kana, kanu, kanat, kanata, kunna. Dan untuk anta, kunta, kuntuma, kuntum, kunti, kuntuma, kuntunna, kuntu, kunna. Dan untuk mudhari' dia kita tengok yakunu, yakunani, yakununa, takunu, takunani, yakunna. Dan takunu, takunani, takununa, takunina, takunani, takunna, akunu, nakunu. Ni nahnu ya. Lepas tu kalau kita lihat untuk amal jadi kun, kuna, kunu, kuni, kuna, kunna. Jadi banyak perkataan-perkataan ni yang memang kalau kita lihat dalam Al-Quran kita banyak sangat, macam kuntum ni banyak sangat kan. Kuntum, apa tu, kunta ni, dan kanu, kana, kanu memang banyaklah. Dan yakunu, yakununa, takununa, memang banyak. Apa tu, takunna, akunu pun ada, nakunu pun ada. Jadi elok kita familiar dan apa tu kita faham kenapa dia bertukar-tukar, kerana dia mengikut siapa pelaku dia. Satu lagi perkisaran untuk fi'il mu'tal ajwaf adalah untuk sya'a, yasha'u, atas dan atas. So kalau tengok perkataan ni sya'a, jadi sya'a, sya'a, sya'u, sya'at, sya'ata, syi'na. Lepas tu syi'ta, syi'tuma, syi'tum, syi'ti, syi'tuma, syi'tunna, syi'tu, syi'na. Dan untuk apa tu mudhari' dia, yasha'u, yasha'ani, yasha'una, tasya'u, tasya'ani, yasha'na. Dan tasya'u, tasya'ani, tasya'una, tasya'ina, tasya'ani, tasya'na. Dan asya'u, nasya'u. Untuk fi'il amal dia, kita tengok sya', sya'a, sya'u, sya'i, sya'a, sya'na. Jadi kita tengok perkataan contoh sya'a ni untuk madhi huwa, wa inna insya'allahu la muhtadun. Dan sesungguhnya jika menghendaki Allah nescaya kami mendapat petunjuk. Untuk madhi antuma, fakula min haitsu syi'tuma wa la taqraba hazihi syajarah. Serta makanlah dari makanannya sepuas-puasnya apa sahaja kamu berdua sukai, dan janganlah kamu hampiri pokok ini. Untuk madhi anta, falamma ahaztumur rajfatu qala rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iyai. Maka ketika mereka digegar oleh gempa, Nabi Musa merayu dengan berkata, wahai Tuhanku, jika engkau kehendaki, engkau boleh binasakan mereka bersama-sama denganku sebelum ini. Ini untuk madhi antum, fa'budu ma syi'tum min dunihi qul innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yaumal qiyamah. Maka sembahlah kamu apa yang kamu kehendaki, yang lain dari Allah, kamu akan mengetahui akibatnya. Katakanlah lagi, sesungguhnya orang-orang yang rugi dengan sebenar-benarnya ialah orang-orang yang merugikan dirinya sendiri dan pengikut-pengikutnya pada hari kiamat. Untuk madhi nahnu halaqnahum wa syadadna asrahum wa iza syi'na baddalna amsalahum tabdila. Kita tengok sini maknanya kamilah yang menciptakan mereka serta menguatkan tulang sendi dan urat saraf mereka. Kami berkuasa membinasakan mereka, dan apabila kami kehendaki, kami gantikan mereka dengan orang-orang yang serupa dengan mereka dengan penggantian yang sebaik-baiknya. Untuk mudhari' huwa, kita tengok ayat ni. Kulillahil masyriqu wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Katakanlah wahai Muhammad, timur dan barat adalah kepunyaan Allah. Dia memberikan petunjuk hidayahnya kepada sesiapa yang dia kehendaki ke jalan yang lurus. Untuk mudhari' anta, kita tengok ni. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tuzillu man tasha' biyadikal khair. Katakanlah wahai Muhammad, wahai Tuhan yang mempunyai kuasa pemerintahan, engkaulah yang memberikan kuasa pemerintahan kepada sesiapa yang engkau kehendaki, dan engkaulah yang mencabut kuasa pemerintahan dari sesiapa yang engkau kehendaki. Engkaulah juga yang memuliakan sesiapa yang engkau kehendaki, dan engkaulah yang menghina sesiapa yang engkau kehendaki. Dalam kekuasaan engkaulah sahaja adanya segala kebaikan.
Kalau kita lihat sini, untuk huwa je start pada ya sya'u. Untuk anta tasya'u, kan? Ta. Untuk mudhari'hum, jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtihal anhar lahum fiha ma yasha'un kadzalika yajzillahul muttaqin. Untuk mereka syurga-syurgaan yang mereka akan memasukinya, yang mengalir padanya beberapa sungai. Mereka beroleh di dalam syurga itu apa yang mereka kehendaki. Demikianlah Allah membalas orang-orang yang bertakwa. Untuk mudhari' antum, wa ma tasha'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin, dan kamu tidak dapat menentukan kemahuan kamu mengenai sesuatu pun kecuali dengan cara yang diatur oleh Allah, Tuhan yang memelihara dan mentadbirkan seluruh alam. Kita tengok sini, yasha'un hum, tasha'un antum. Tengok mudhari' ana, qala azabi usibu bihi man asya'u wa rahmati wasi'at kulla syai'. Allah berfirman, azab akan aku timpakan kepada sesiapa yang aku kehendaki dan rahmatku meliputi tiap-tiap sesuatu. Untuk mudhari' nahnu, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi narfa'u darajatim man nasya'. Dan itulah hujah bukti kami yang kami berikan kepada Nabi Ibrahim untuk mengalahkan kaumnya. Kami tinggikan pangkat-pangkat kedudukan sesiapa yang kami kehendaki. Kita lihat pula fi'il berhuruf ilah jenis mu'tal nakish atau defective verbs. Sekarang kita berpindah pula kepada perkisaran fi'il mu'tal nakish ataupun apa tu yang berhuruf lemah di akhir ni ya. Perkataan kita adalah tala yatlu, iaitu pola atas dan hadapan. So kalau kita tengok seperti juga yang tadi kita lihat, kalau huwa ada tala, jadi huma, talawa, talau, talat, talata, talauna. Dan talauta, talautuma, talautum, talauti, talautuma, talautunna, talautu, talauna. Dan untuk mudhari' dia, yatlu, yatluani, yatluna, tatlu, tatluani, yatluna, tatlu, tatluani, tatluna, tatlina, tatlu, tatluani, tatluna, dan atlu, natlu. Dan kita tengok untuk amar, utlu, utlua, utlu, utli, utlua, utluna. Sekarang kita tengok contoh untuk fi'il madhi huwa. Wal qamari iza talaha. Maknanya dan bulan apabila ia mengiringinya. Untuk madhi ana. Qul law syaa Allahumma talautuhu alaikum wala adrakum bih. Katakanlah wahai Muhammad, jika Allah kehendaki supaya aku tidak membacakan Al-Quran ini kepada kamu, tentulah aku tidak dapat membacakannya kepada kamu, dan tentulah dia tidak memberitahu kamu akan Al-Quran ini dengan perantaraanku. Untuk madhi majhul, saya ada tuliat ya. So iza zukirallahu wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Apabila disebut nama Allah, gementarlah hati mereka, dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayatnya, menjadikan mereka bertambah iman, dan kepada Tuhan mereka jualah mereka berserah. Ini untuk fi'il mudhari' huwa. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'asa fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina. So kita tengok sini maknanya, dan tidaklah menjadi kebiasaan Tuhanmu membinasakan mana-mana negeri sebelum dia mengutus ke ibu negeri itu seorang rasul yang akan membacakan kepada penduduknya ayat-ayat keterangan kami. Untuk mudhari' majhul huwa, ni selalu banyak yutla ni banyak dalam Al-Quran ya. Wa iza yutla alaihim qalu amanna bihi innahul haqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Dan apabila Al-Quran dibacakan kepada mereka, mereka berkata, kami beriman kepadanya. Sesungguhnya ia adalah perkara yang betul benar dari Tuhan kami. Sesungguhnya kami sebelum ini sebelum ia diturunkan telah pun mematuhinya.
Contoh mudhari' anta pula, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu biyaminika. Dan engkau wahai Muhammad tidak pernah tahu membaca sebuah kitab pun sebelum turunnya Al-Quran ini dan tidak pula tahu menulisnya dengan tangan kananmu. Kita tengok mudhari' majhul anta pula, wa mimman hadaina wajtabaina iza tutla alaihim ayatul rahmani haru sujadan wa bukiya. Dan mereka itu adalah dari orang-orang yang kami beri hidayah petunjuk dan kami pilih. Apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah Ar-Rahman, mereka segera sujud serta menangis. Untuk mudhari' hum, allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih. Orang-orang yang kami berikan kitab kepada mereka sedang mereka membacanya dengan sebenar-benar bacaan, iaitu tidak mengubah dan memutarkan maksudnya, mereka itulah orang-orang yang beriman kepadanya. Untuk mudhari' antum, kita tengok atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala ta'qilun. Patutkah kamu menyuruh manusia supaya berbuat kebaikan sedang kamu lupa akan diri kamu sendiri, padahal kamu semua membaca kitab Allah? Tidakkah kamu berakal? Untuk mudhari' ana, wa an atluwal Quran faman ihtada fa innama yahtadi li nafsih. Dan supaya aku membacakan Al-Quran kepada manusia, maka sesiapa yang mendapat petunjuk, sesungguhnya dia mendapat petunjuk untuk kebaikan dirinya. Untuk mudhari' nahnu, tilka ayatullahi natluha alaika bilhaq. Itulah ayat-ayat keterangan Allah yang kami bacakan ia kepadamu wahai Muhammad dengan benar. Untuk fi'il amar anta, kita tengok watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika la mubaddila likalimatihi walan tajida min dunihi multahada. Dan bacalah serta turutlah apa yang diwahyukan kepadamu dari kitab Tuhanmu. Tiada sesiapa yang dapat mengubah kalimah-kalimahnya dan engkau tidak sekali-kali akan mendapat tempat perlindungan selain daripadanya. Untuk fi'il amar antum, qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum shadiqin. Katakanlah wahai Muhammad, maka kamu bawakanlah kitab Taurat itu, kemudian kamu bacalah akan dia kalau betul kamu orang yang benar. Sekarang kita lihat pula perkisaran fi'il mu'tal nakish yang berhuruf ya, di huruf lemah ya di belakang. Ya. Perkataan kita adalah hada, yahdi, iaitu pola atas dan bawah. So, seperti tadi juga. So, kalau huwa hada, jadi hadaya, hadu, hadad, hadata, hadaina, hadaita, hadaituma, hadaitum, hadaiti, hadaituma, hadaitunna, hadaitu, hadaina. Untuk madhi dia. Ya. So, untuk mudhari' kita lihat sini. Yahdi, yahdiani, yahduna, tahdi, tahdiani, yahdina, tahdi, tahdiani, tahduna, tahdina, tahdiani, tahdina, ahdi, nahdi. Kalau kita lihat untuk fi'il amar, kita ada ihdi, ihdiya, ihdu, ihdi, ihdiya, ihdina. So ihdi ni kan ihdinas siratal mustaqim kan. Tunjukkanlah jalan yang lurus. Itu ihdi. Apa tu dalam surah Fatihah kita. Kita lihat fi'il madhi huwa, contoh untuk perkataan hada ni. Kita tengok ulaika allazina hadallahu fabihudahu muqtadi. Mereka nabi-nabi itulah orang-orang yang telah diberi petunjuk oleh Allah, maka turutlah olehmu wahai Muhammad akan petunjuk mereka. Untuk fi'il madhi anta, ini doa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wahai Tuhan kami, janganlah engkau memesongkan hati kami sudah engkau beri kami petunjuk kepada kami, dan kurniakanlah kepada kami limpah rahmat dari sisimu. Sesungguhnya engkau jualah Tuhan yang melimpah-limpah pemberiannya. Amin. Untuk madhi ana, wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadaina. Dan kami telah kurniakan kepada Nabi Ibrahim anaknya Ishak dari isterinya Sarah dan cucunya Yakub. Tiap-tiap seorang dari mereka kami telah berikan petunjuk.
Untuk mudhari' huwa, kita tengok kulillahil masyriq wal maghrib yahdi may yasha'u ila siratim mustaqim. Katakanlah wahai Muhammad, timur dan barat adalah kepunyaan Allah. Dia memberi petunjuk hidayahnya kepada sesiapa yang dikehendakinya ke jalan yang lurus. Kita tengok mudhari' hum, waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Dan kami jadikan di kalangan mereka beberapa pemimpin yang memberi petunjuk dengan perintah kami selama mana mereka bersabar serta mereka meyakini ayat kami. Untuk mudhari' antum, aturiduna an tahdu man adallallah wa man yudlilillahu falan tajidalahu sabila. Adakah kamu pula hendak memberi petunjuk kepada orang-orang yang telah disesatkan oleh Allah? Padahal sesiapa yang telah disesatkan oleh Allah, maka engkau tidak sekali-kali akan mendapat jalan untuk menyelamatkannya. Untuk mudhari' huwa, kita tengok sini, tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna. Engkau sesatkan sesiapa yang engkau kehendaki dan engkau beri petunjuk kepada sesiapa yang engkau kehendaki. Engkau jualah pelindung kami, oleh itu ampunkanlah kami dan berilah rahmat kepada kami. Ini juga sebahagian daripada doa, ya. Amin. Ini untuk fi'il mudhari' hum, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Tetapi kami jadikan Al-Quran cahaya yang menerangi. Kami beri petunjuk dengannya sesiapa yang kami kehendaki di antara hamba-hamba kami. Untuk mudhari' ana, qala fir'aunu ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rasyad. Kita tengok sini, Fir'aun berkata, aku tidak mengesyorkan kepada kamu melainkan dengan apa yang aku pandang elok dijalankan, dan aku tidak menunjukkan kepada kamu melainkan jalan yang benar. Di berangan, ya. Kita ada madhi majhul huwa satu ni. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratim mustaqim. Dan sesiapa berpegang teguh kepada agama Allah, maka sesungguhnya dia telah beroleh petunjuk hidayah ke jalan yang betul. Dan kita juga ada majhul untuk mudhari' ni, ya. Kita tengok juga untuk huwa. Afaman yahdi ilal haqqi ahaqqu an yuttaba'a amman la yahiddi illa an yuhda. Maka adakah yang dapat memberi hidayah petunjuk kepada kebenaran itu lebih berhak diturut, ataupun yang tidak dapat memberi sebarang petunjuk melainkan sesudah dia diberi hidayah petunjuk. Ini untuk fi'il amar anta, fahkum bainana bil haqqi wa la tushtit wahdina ila sawa'is sirat. Hukumkanlah di antara kamu dengan adil dan janganlah melampaui batas, serta pimpinlah kami ke jalan yang lurus. Mari pula kita lihat fi'il berhuruf ilah jenis mu'tal lafif mafruq dan lafif makrun ataupun doubly weak verbs. Sekarang kita beralih kepada perkisaran fi'il mu'tal lafif mafruq, iaitu yang mempunyai dua huruf lemah di kedudukan pertama dan kedudukan ketiga. So, perkataan kita adalah waqa, yaki, iaitu pola atas dan pola bawah. So, seperti tadi juga kita lihat kalau waqa jadi waqaya, waqau, waqat, waqata, waqaina, waqaita, waqaituma, waqaitum, waqaiti, waqaituma, waqaitunna, waqaitu, waqaina. Untuk mudhari' kita ada yaqi, yaqiani, yakuna, taqi, taqiani, yaqina, dan taqi, taqiani, takuna, taqina, taqiani, dan kita ada taqina, aqi, naqi. Dan untuk fi'il amar dia kita dapat ki, kia, ku, ki, kia, kina. So hanya ki satu je kap bawah ni kan. Satu huruf saja. Waqina azaban nar. Inilah ki tu. Untuk fi'il madhi huwa untuk perkataan waqa ni, wa waqahum rabbuhum azabal jahim, dan mereka dipelihara Tuhan dari azab neraka.
Untuk fi'il mudhari' anta, kita tengok sini, wa ja'ala lakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Dia menjadikan bagi kamu pakaian-pakaian yang memelihara kamu dari panas dan sejuk, juga pakaian-pakaian yang memelihara kamu semasa berjuang. Kita tengok untuk fi'il amar anta ni, ni adalah apa tu doa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Qi ni hanya satu huruf tapi maknanya peliharalah. Selalu kita baca ni. Wahai Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan pelihara kami dari azab neraka. Amin. Untuk fi'il amar antum, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai Tuhan, wahai orang-orang yang beriman, peliharalah diri kamu dan keluarga kamu dari neraka. Sekarang kita lihat pula perkisaran fi'il mu'tal lafif makrun, iaitu dua huruf lemah, tapi kali ini di tempat kedua dan ketiga. So perkataan kita adalah hayya dan yahya, iaitu bawah dan atas. So kalau kita tengok perkisaran dia samalah macam tadi. So kalau huwa hayya, huma jadi hayya, hayu, hayyat, hayyat, hayyata, hayyina, dan hayyita, hayyituma, hayyitum, hayyiti, hayyituma, hayyitunna, hayyitu, hayyina. Dan untuk mudhari' dia kita lihat yahya, yahyayani, yahyauna, tahya, tahyayani, yahyaina, tahya, tahyayani, tahyauna, tahyaina, tahyayani, tahyaina, ahya, nahya. Untuk amar dia kita dapat ihya, ihyaya, ihyau, ihyayi, ihyaya, ihyaina. Untuk perkataan hayya, saya ada contoh mudhari' huwa sini. Liyahlika man halaka am bayinatin wa yahya man hayya am bayinah. Supaya orang kafir musyrik yang binasa itu binasa dengan keterangan yang membuktikan kesalahannya, dan supaya orang Islam yang hidup itu hidup dengan keterangan yang membuktikan kebenarannya. Satu lagi mudhari' antum pula ni, qala fiha tahyauna wa fiha tamutu wa minha tukhrajun. Allah berfirman lagi, di bumi itu kamu hidup dan di situ juga kamu mati, dan daripadanya pula kamu akan dikeluarkan. Contoh mudhari' nahnu, wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dah. Dan mereka berkata, tiadalah hidup yang lain selain daripada hidup kita di dunia ini. Kita mati dan kita hidup, dan tiadalah yang membinasakan kita melainkan edaran zaman. Pandangan orang kafir. So ni kita tengok perkataan contoh, perkataan tawa yatwi ni untuk mudhari' nahnu. Yauma natwis sama akatayis sijillil kutub. Ingatlah hari kami menggulung langit seperti menggulung lembaran surat catatan. Dengan itu, kita telah selesai mengenali fi'il berhuruf ilah. Sekarang saya ingin bertukar untuk memperkenalkan pola atau wazan dan bagaimana ia disusun oleh ahli bahasa Arab. Bahagian ini kita hanya mengenalkan pola bagi fi'il-fi'il yang telah kita buat, iaitu fi'il 3 huruf asal yang mempunyai 6 pola. Lepas tu kita ada berhuruf ganda, berhuruf hamzah dan berhuruf lemah. Ya. So sebab kita ada lagi yang 4 tambahan, yang 3 tambahan dan juga fi'il 4 huruf dan juga tambahan. Ya. So, kita akan buat sesi akan datang insya-Allah. Untuk 4 kategori ini sebenarnya kombinasinya akan membentuk 45 pola dari 155 jumlah pola yang saya sebutkan. Ya. Sebab kita dapati ahli bahasa Arab sebenarnya telah menentukan setiap perkataan fi'il akan mempunyai nombor bilangan pola masing-masing. Iaitu perkataan-perkataan fi'il akan tergolong dalam pola-pola yang disusun mengikut matriks berikut.
Kalau di sini kita lihat pada matriks ini, cara disusun ialah mengenai pola 1 hingga pola 6 ni, iaitu fa'ala yaf'ulu, fa'ala yaf'ilu, fa'ala yaf'alu, dan fa'ulu yaf'ulu, dan fa'ila yaf'alu, dan fa'ila yaf'ilu. Jadi sini diletakkan di paksi menegak ni. Untuk jenis-jenis perkataan yang telah kita belajar ni, yang salim, ya, ganda, yang hamzah awal, hamzah tengah, hamzah akhir, lemah awal, lemah tengah, lemah akhir untuk satu perkataan, dan juga yang dua lemah, 1 dan 3, dua lemah 2 dan 3. So diletak di paksi melintang. Ya, so daripada inilah dibentuk. Ya, kalau kita lihat dalam ruangan matriks ni, kita ada nombor-nombor bilangan ni. So kalau kita lihat ni nombor 110, ya. Ini adalah untuk fi'il pola 1 yang berhuruf salim. Kalau berhuruf ganda dipanggil 111, diberi nombor. Dan kalau pola 1 untuk huruf hamzah awal 112 dan seterusnya. Dan untuk yang pola 2 ni, dia akan letakkan untuk salim 120, dan 121 untuk ganda, 122 untuk hamzah tengah, 123 untuk hamzah awal, dan 1 untuk hamzah tengah, dan seterusnya. Begitu juga, ya. Jadi kalau kita lihat daripada nombor-nombor ni, sebenarnya untuk nombor 11 ni semua sekali kalau kita lihat semua ada nombor 1 kan di hadapannya. Nombor 1 bahasa Arab ni lah. So nombor 1 ni adalah menunjukkan dia adalah tiga perkataan, fi'il 3 perkataan. Lepas tu yang 1 tengah ni, nombor yang kedua ni adalah menunjukkan dia adalah pola tu. Pola 1, 1, 1, 1, tengok sini. Dan kalau pola 2 sini nombor 2, 2, 2, 2, 2 semua. Dan pola 3, 3, 3, 3 semua ni. Dan pola 4, 4, 4, 4. Dan pola 5, ni 5, 5, 5. So pola 6, so 6 lah sini, tapi tak banyak yang, sebab saya katakan pola 6 memang tak banyak. Lepas tu kita lihat yang untuk yang akhir ni, angka yang ketiga ni adalah menunjukkan jenis perkataan yang ke atas ni tadilah. Kalau kosong ni maknanya untuk salim, 1 ni untuk ganda, dan untuk hamzah awal ni 2, untuk hamzah tengah 3, hamzah akhir ni 4, dan lemah awal satu perkataan 5, dan lemah tengah untuk satu perkataan juga 6, lemah akhir satu perkataan juga adalah 7 sini. Lepas tu untuk lemah 2 dan 3 kita tengok 1 dan 3 adalah 8. 9 adalah untuk lemah 2 dan 3. Ya. Jadi kita lihat juga banyak juga yang tak ada. Maknanya untuk jenis ini, untuk pola 1 dia tak ada jenis hamzah tengah, dan dia tak ada 2 lemah ni, dia tak ada untuk pola ni. Begitu juga di sini. So yang mana kosong-kosong ni maknanya tak ada pola, tak ada perkataan yang dikenali sebagai susun wazan ni lah, ya. Okey, berdasarkan angka-angka tersebut, kita kalau dalam sifir pola ni dibentuk, kita membuatkan untuk tasrif. Saya memilih perkataan-perkataan acuan yang mewakili pola-pola tersebut, ya. So umpamanya untuk 111 ni pola 1 yang salim saya pilih pala abada, ya. Dan untuk yang berganda haqqa, untuk hamzah awal amara, untuk hamzah akhir qara'a, dan untuk lemah awal wajada, dan untuk lemah tengah qama. Lepas tu untuk lemah akhir dana, ya. Dan begitu seterusnya. Kalau kita lihat ni semua sekali ni adalah 45 perkataan sebenarnya. Ya, so ini yang terletak dalam buku jilid 2 saya, dalam sifir pola saya, ya. Perkataan 45 perkataan tadi saya senaraikan dalam jadual-jadual ini untuk menunjukkan perbezaan, ya, perbandingan. So kalau saya ambil perkataan untuk fi'il madhi huwa, mudhari' huwa, dan fi'il amar anta saja. So untuk pola 1 tadi saya pilih untuk 110 abada, kan. Abada ya'budu ubud. Ni kita pun telah belajar. Dan lepas tu untuk perkataan 11 saya pilih haqqa. Jadi kan haqqa yahukku hukka, dan amara ya'muru mur, dan qara'a yakru'u ukruk. Di sini saya ingin juga menyebut, selalu kita ada example saya tadi pun saya mengambil ikra', kan. Sebab qara'a ni mempunyai 2 pola. Ini 114 dan juga ada pola 1. Dia juga ada dalam pola 3. Yang ikra' tu pola 3. Jadi ada beberapa perkataan macam wajada ni pun di sini yaujudu dan wujud.
Dia juga ada untuk yang jid di sini kan, yajidu yang saya pilih example saya tu kan, itu adalah dalam pola 2. Jadi saya ingin menyebut iaitu beberapa perkataan dia mempunyai lebih dari satu pola, dan perkataan dan nombor bilangan ini disenaraikan dalam indeks pola kata kerja dalam jilid 2 saya. Jadi ini kalau kita lihat ini kama, seterusnya kama yakumu kum, dan dana yadnu udnu. Kalau kita tengok sini mudhari' dia semuanya baris hadapan, sebab ni pola fa'ala yaf'ulu. Kalau kita lihat untuk pola 2 fa'ala yaf'ilu bawah kan, jadi kita tengok sini malaka yamliku imlik, dhalla yadillu dhilla, and then asara yasiru isri, dan dan seterusnya lah kalau kita tengok semua-semua. Wa'ada ya'idu id. So jadi ini semuanya baris bawah, sebab sini adalah berbaris bawah di sini fa'ala yaf'ilu. Jadi walaupun dia untuk perkataan ganda, untuk perkataan ada hamzah atas, and then hamzah depan, hamzah tengah, and then perkataan huruf lemah depan, huruf lemah tengah, dan huruf lemah akhir, and then 2 huruf lemah pertama dan ketiga, dan 2 huruf lemah kedudukan 2 dan 3. Jadi kita tengok dia punya perkataan cara dia susun tu adalah konsisten. Tapi kalau kita lihat juga setiap pola ni dia akan ada berbeza, walaupun di sini nampak macam semua baris bawah, tapi kalau untuk perkataan-perkataan ni dia ada 4 perkataan kan, tapi kalau untuk wa'ada ni dah tinggal 3. Ni pun waqa ni dah jadi yaqi je. Jadi untuk huruf ilah dia ni untuk pada mudhari' dia tu dia hilang. Lepas tu even kalau kita tengok untuk fi'il amar anta dia ni. So kalau tengok ni ada ki je saya dah sebut ni. 2 ni kan. Jadi ni ada 3. Imlik ni 4. So jadi kita lihat semuanya sebenarnya adalah berbeza. Ini untuk pola 1 dan 2. Mari kita lihat pola lain. Pola 3 pun macam tu juga. Ni fa'ala yaf'alu kan atas. Ba'asa yab'asu. Perkataan yang saya pilih jadi ib'as. Lepas tu jarra ya jarru, jarra. Jadi ni pun ni semua atas. Di sini pun ni untuk depan dan depan kan. Ni semua depan. Walaupun perkataan tu adalah sama ada macam saya kata tadi lah, untuk ganda ke, untuk hamzah ke, ataupun untuk yang lemah. Jadi kalau kita lihat juga saya kata buat perbandingan, saya harap boleh kaji tengok dari dalam jilid 2 saya tu, and then boleh amati. Memang kita akan dapat dia memang tak sama. So memang saya memang tabik lah ahli bahasa Arab ni boleh buat macam ni kompleks dan begitu konsisten. Ni untuk tunjukkan pola 5 dan pola pola 6. Pola 5 ni dia memang banyak. Dia hampir ke semua. Memang ke semua pun wazan ni dia ada sebenarnya. Kalau kita tengok ni Hamidah Yahmadu ni dia fa'ila yaf'alu. And then jalla ya jallu, then asima yasamu. So kita tengok memang banyak. So semua-semua. Tapi kita tengok again seperti yang saya kata tadi, dia punya macam mana pun dia akan ada perbezaan. Dia tak ada buat benda yang sama. Sama ada mudhari' dia lain ataupun amar dia lain. Jadi kombinasi dia tu berbeza-beza. Jadi dia dah tetapkanlah perkataan-perkataan tu. Saya kata dia dah tetapkan, bukan kita boleh nak buat-buat, tidak. Begitu juga perkataan pola 6 ni, pola perkataan ni tak banyak. Ni yang kita ada tadi, warisa yarisu kan, dengan walia yali. So ni untuk pola 6. Ni saya nak tunjukkan macam mana pula kita nak menggunakan sifir tu. Tadi saya dah katakan pola 1 untuk saya pilih perkataan abada dan haqqa, pola 2 malaka dhalla. So dalam tiap-tiap bubble ni, so saya tiap satu pola ni saya buat bubble. So dalam bubble ni sebenarnya dia perkataan ini perkataan acuan, tapi ada perkataan-perkataan lain yang telah diberi nombor yang sama. Macam kalau abada ni, perkataan dakhala, khalaqa, sajada, balagha. Itu semuanya pola yang sama di bawah abada, makna 110. Haqqa pun macam tu. Haqqa, sadda, zanna. Dan banyak lagi perkataan. Boleh lihat dalam jilid 2 saya. So kalau lihat indeks tu memang dah beribu-ribu perkataan dalam tu. Ni malaka pun begitu juga. Dia baris pola 2 ni kan. Malaka, sabara, raja'a, aqala. So begitu juga dengan perkataan-perkataan lain, pola 3, pola 4, 5 dan 6.
Kalau cara nak melihat, saya kata tadi kita lihat jilid 2. Saya sekarang tunjukkan macam mana nak gunakan ya. So bilangan wazan ni dalam jilid 2 saya ya. Untuk buku jilid 2 sifir pola kata kerja. So siapa yang ada buku tu bolehlah lihat. So misalnya kalau kita nak lihat bilangan ni pada indeks tu. Ni muka mula-mula lah. So kalau kita tengok cara beginilah nombor. Saya ada letak perkataan, lepas tu bilangan wazan tu, lepas tu makna dia. Tapi makna ni tidaklah komprehensif dan dia yang mana saya jumpa je lah ya. Mungkin ada lagi makna yang berbeza yang kalau mungkin anda dapat bolehlah dia hanya example saja sebenarnya. Dia bukanlah final ya. Lepas tu kalau kita lihat untuk ni nombor-nombor dia. Umpamanya kita lihat ni abada ni di muka surat 212 ni akan boleh dapat abada bilangan 110 ya. Ini perkataan qala bilangan 116. Jadi kat mana kita nak lihat abada 11 ni, ini indeks dia untuk menyenaraikan apa yang saya kata perkataan dah beribu-ribu ni di bawah indeks bilangan ni ya. Dia ada berpuluh-puluh muka surat ni. Sekarang saya ingin tunjukkan bagaimana bila kita dah ada indeks ni daripada senarai ni, bagaimana kita nak gunakan dia dalam sifir dan juga misalnya ni adalah perkataan acuan abada, tapi lepas tu kita akan lihat perkataan lain daripada perkataan acuan, bagaimana kita nak apply dia ya. Tadi kita dah lihat perkataan abada adalah di muka surat ni ya. Kalau kita lihat muka surat 7 ni, kalau kita lihat dalam senarai itu actually sudah mulai muka surat 7 ni berikutnya saya senaraikan yang 155 tasrif untuk perkataan acuan saya ya. So kalau kita tengok abada ni, di sini adalah nombor wazan 110 kan. Lepas tu saya ada perkataan semua tasrif ni lah untuk madhi maklum, madhi majhul, mudhari' maklum dan mudhari' majhul dan juga amar. Ini abada dia lengkap lah, semua ada ya. So kalau kita lihat kata ni. So jadi kalau kita ada perkataan lain daripada abada ni tapi mempunyai pola 110. Jadi kita gunakan, kita lihat pada sini kalau kita kata okey 110 nombor dia, jadi kita apply sajalah di sini. Ya. Itu juga dengan perkataan lain. Sekarang saya nak tunjuk yang lain pula. Umpamanya perkataan qala. Kalau misalnya saya ada perkataan qala di sini, saya tengok qala nombor pola dia 116. Tapi kalau kita lihat untuk tadi kan senarai kata acuan saya tak ada qala, tapi saya ada qama. Qama pun dia pola 116. Jadi sekarang kita lihat kat mana qama ni. Ini yang wazan, bilangan wazan ni boleh dilihat muka surat 224 jilid 2. So kita akan dapati perkataan qama ni tersenarai di muka surat 10 ya, dari sifir pola kata kerja ni. Jadi kalau kita lihat di sini seperti tadi juga saya ada 14 pelaku di sini. Dan juga ada fi'il madhi maklum, madhi majhul, mudhari' maklum, mudhari' majhul dan amar. Ni kita lihat ni. Nombor dia 116 dan perkataan dia adalah qama. Jadi tapi saya dah tadi nak cari qala kan, bagaimana tasrif qala tu. Jadi saya masukkan je lah dengan menggunakan perkataan acuan ni, saya masukkan perkataan saya tu dalam ni. Macam tadi qala, jadi qama jadi qala, qala, qalu, qalat, qalata, kulna, and then kulta, kultuma, kultum, kulti, kultuma, kultunna, kultu, kulna, dan begitu seterusnya juga lah untuk majhul dia, untuk mudhari' maklum dia ya, dan untuk amal dia. Macam ni kum jadi kul lah. Jadi kita tambah saja ataupun kita gantikan saja. Itu cara kita nak menggunakan nombor pola yang kita ada dan nak tahu bagaimana kita tasrifnya satu. Lepas tu kadang-kadang kalau kita ada ayat misalnya, kita ada ayat tu kita nak tahu, nak confirm betul kan kataan ni adalah untuk misalnya untuk mudhari' maklum hunna. Hunna jarang kita jumpa kan, ataupun untuk anti pun jarang juga selalu kita jumpa. So kalau kita nak confirm kan, kita masukkan dalam tasrif ni, kita tengoklah kan, okey, then that's it. So itulah cara penggunaan antaranya ialah bagaimana kita nak gunakan. Ni tadi saya dah kata, lepas tu based on that tasrif tadi, kita boleh bina perkataan
tasrif untuk perkataan yang kita cari tadi ni. Ini untuk perkataan qala lah yang saya sebut tadi. Ya. So dia akan juga mempunyai cara susunan yang serupa lah dengan, sebab dia acuan yang tadi kan, acuan. So dia mengikut acuan lah. Umpamanya satu lagi contoh, kita lihat perkataan sami'a ni ya. Sami'a dengan zalla. Sami'a pola 150 dan zalla 151. Jadi kita tengok sami'a sebenarnya dalam dalam senarai kata acuan saya tak ada sami'a kan. Ni kita lihat di muka surat 199 dan 211 lah. Jadi sekarang kita ada perkataan 150 dan zalla 151. Jadi macam mana kita nak cari ni? Jadi kita cari nombor ni ya. So kita lihat perkataan dalam senarai saya ada 150 ni ada perkataan hamidah. Ya, so hamidah sami'ah kan. Jadi hamidah, hamidu, hamidat. So semua sekali lah. Jadi kita dah buat pun ya. Jadi kita masukkan sajalah kalau sami'ah tadi dalam sifir ni. Jadi dia akan mempunyai bentuk yang sama. Saya kata dah transformasi dia sama, tinggal lagi perkataan huruf-huruf asal dia je lah, huruf asas dia, dasar dia tu kita gantikan. Ini untuk hamidah. Jadi tadi kan kita tak tahu kan yang perkataan sami'ah tu 150 dan kita tak tahu pun dia pola dia adalah sama dengan hamidah. Tapi bila kita tengok just dia punya control dia adalah bilangan ni. Jadi kita bila tahu bilangan kita cari pada bilangan ni dalam sifir kata kerja ni. Lepas tu kalau kita buat tasrif dia akan jadi beginilah. Seperti yang saya telah tunjukkan dalam sesi yang lalu. Kan kita dah ada buat perkataan sami'ah. So begitulah cara saya membina tasrif perkataan sami'ah ni berdasarkan pola 150 tu. Ni untuk perkataan zalla tadi 151 kan. Tapi kita tengok controller again 151. Tapi di sini kalau saya tengok perkataan dalam sifir pola muka surat 25 ni adalah jalla. So jalla seterusnya. Jadi kita masukkan je lah. Kalau kita ada zalla tadi, kita masukkan dalam ni. Zalla, zallu, zallat, semua seterusnya. Tapi perkataan ni dia memang tak ada majhul. Ingat dulu saya kata, jadi dalam sifir pola ni juga dia menunjukkan apa perkataan yang tak ada majhul. Ni kalau saya tasrifkan, jadi zalla, jadilah begini. Menunjuk dia mengikut acuan tadi, sama. Ya. Tapi kadang-kadang kalau kita nak hanya tahu satu perkataan, tak payahlah nak construct semua sekali ni. Kita cari je lah, tengok sama tak benda ni, masuk je dalam tu. Tu caranya. Saya harap nampak jelas, faham. InsyaAllah. Sekarang kita dah sampai mengenai ayat secara biasalah ayat praktikal kita. Cari perkataan fi'il berhuruf ilah dan juga ganda ni. Ada tak dalam ni, dalam surah Asy-Syam ni? Nampak? Ada tu perkataan tala, jalla, yaghsha, bana, taha, khaba, dassa. Kalau kita campurkan dengan perkataan-perkataan isim, harfun, damir, ya. Jadi nampak kan banyak dah, hampir ke semua je lah yang kita tahu. Dan beberapa saja lagi yang kita tahu itu adalah perkataan tambahan 3 huruf dan juga 4 huruf. InsyaAllah kita akan buat sesi akan datang. Perbendaharaan kata kita hari ini. Kita telah sampai ke penghujung perkongsian kita hari ini. Saya sudahi dengan surah Al-Asr dan juga tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum. Terima kasih. Wallahu a'lam.